Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video lepas, kita tengok mengenai gig ekonomi. Hari ini saya nak ceritakan mengenai RPA, iaitu Robot Process Automation. Dalam zaman moden ni, kalau kita tengok kebanyakan kerja yang kita kerja kat office macam mana kan? Kebanyakan kita akan guna PC, guna browser, kita guna email dan kita akan guna software-software macam Microsoft Office ke, Excel, Word, PowerPoint kan. Kalau kita kerja sebagai accountant ke, kita akan ada banyak software-software yang khas untuk buat kerja kita. Kalau kat manufacturing pun kadang-kadang kita akan ada ERP, MRP dan macam-macam software lah kan. RPA ni adalah satu tools yang dia mimik balik kerja kita dalam komputer sebenarnya. Banyak orang salah faham bila cakap automation, dia orang ingat robot yang betul. Tapi sebenarnya bukan. Dia macam software yang buat kerja kita, buat kerja blue collar dalam komputer. Kalau kita tengok macam negara-negara yang macam kat Jepun ni dah lama dia orang start. Kalau bagi company tu ada komputer je, tak ada kursi. Dia jalan sendiri, dia buat operation yang dia ajar robot tu untuk execute. Sebenarnya saya memang dah familiar dengan teknologi ni. Kami kat iBot pun dah 3 tahun. Banyak kita implement kat luar negara, Singapore. Kat Malaysia ni pun few company kita baru cuba try. Saya rasa kat Malaysia ni tak familiar lagi. Even kat universiti pun saya rasa tak ada lagi kos-kos yang belajar mengenai RPA ni. Banyak fokus AI, data science. Tapi RPA ni orang tak nampak. Kebanyakannya di negara-negara yang kekurangan pekerja macam Jepun sekarang. Even kat Europe dan US dalam area-area bank, company-company besar memang dia orang dah invest. Jadi kerja-kerja contoh macam kita nak buat invoice kan, kita kena download data mungkin dari sistem or file-file dalam company dan kemudiannya kita kena masuk dalam file lain, proses lagi dan kita kena hantar email. Semua ini boleh diubah ke workflow yang automated lah. Maksudnya kita tak perlu manusia lah involved dalam proses-proses yang repetitif, yang berulang-ulang kan. Dan logik dia lebih mudah. RPA ni dia tak ada kognitif, maksudnya dia tak pandai kan. Dia kena follow the order. Tapi kalau kita tengok dalam dunia nyata, pengalaman saya lah, 80% dari kerja kita ni, tak kira lah manager pun dan back office pun, kebanyakan kerja kita boleh di standardize dan boleh di automate. Dan dia ada banyak company yang buat produk untuk support RPA ni. Yang famous selalunya UiPath, Automation Anywhere dan Blue Prism lah. Kalau kita tengok cara dia orang charge pun, dia ada license untuk robot tu kan. Dan dia ada designer di mana software yang kita nak kena buat robot tadi tu. Dan satu lagi orchestrator. Orchestrator ni dia macam HR robot lah. Kalau kita ada banyak robot, kita boleh schedule dia, kita boleh sync dia. Dia akan manage banyak robot jalan. Agak-agak berapa harga dia, berapa cost nak implement ni kan. Kalau kita tengok charge license dengan designer yang memang kena ada pun, dia average around RM1,600 lah sebenarnya. Dan boleh pergi murah lagi. So adakah cost ni mahal ataupun murah? Bayangkan kita ada satu virtual robot yang kerja 24 jam untuk kita dan kos dia lebih kurang RM1,600. Ratakan semua development cost, katakan RM2,000 lah sebulan kan. Cuba kita compare dengan pekerja manusia kan, yang kita kena hire kalau 24 jam 3 shift lah kan. Kat sini pun dah nampak jauh lebih murah kan. Tu kita tak kira lagi kerja manusia ni dia akan pergi rehat, pergi toilet kan, pergi makan, lepas tu dia buat salah kan. Selalu saya beritahu kat pekerja kita lah, kalau kita silap satu, kita loss 3 kali ganda. Maksudnya kita salah masa tu dah rugi, lepas tu kita nak cover balik masa tu dah 2 kali, dan sepatutnya masa yang sama kita boleh buat kerja lain, 3 kali ganda rugi. Tapi bila kita pakai RPA, benda tu tak berlaku, dia just follow, dia buat tanpa salah. Dan satu lagi yang tak nampak, bila kita pakai RPA sangat laju sebenarnya kan. Sebab kita manusia, kita kena tengok, kita kena gerak tangan kita kena type. Tapi RPA ni di dalam komputer kan, so tak ada physical time untuk type keyboard, gerakkan mouse kan, tak pun tengok benda kan. So banyak kerja yang boleh jalan kat background. Maksudnya kerja yang take seminit dalam dunia nyata yang kita buat tu, manusia tu dia akan habis dalam few second saja. Of course dia ada certain kerja yang constraint, contoh macam download daripada web, kita buka website, kita kena login, yang tu kita kena follow speed yang sama dengan manusia. Tapi kebanyakan kerja yang di dalam komputer dia akan sangat cepat, mungkin 10 kali ganda dan lebih cepat. Jadi dengan satu kos seorang tadi tu, katakan 2,000 virtual robot tu, kita mungkin boleh buat 10 orang punya kerja, iaitu kerja yang repetitif lah kan. Jadi dengan adanya tools ni, kita boleh ambil semua kerja-kerja, tak kira lah dari kerja back office ke manager, yang mana robot boleh buat, kita boleh kumpulkan. Contohnya 70% kerja kita macam tu, menyebabkan banyak time kan akan wujud untuk manusia buat benda lain. Satu contoh yang kami buat adalah satu company yang
memang dia kena proses, dia kena buat invoice kan, untuk banyak company. Katakan seorang boleh buat dalam 20-30 company kan. Bila guna robot, dia tak kira dah robot tu akan download data dan akan create payment slip kan. So bila 100 ke, 1000 ke, 2000 ke, 10,000 ke, semua robot buat. So maksudnya tak perlu tambah orang kan. Bila bisnes dia berkembang, tak perlu tambah orang. Dan orang tu yang selama ni manage tu, dia akan just monitor pergerakan robot. Dan dia buat kerja-kerja yang memang robot tak boleh buat lah kan. Menyebabkan company tu, dia punya revenue grow tapi cost dia tak naik kan. Profit dia akan jadi tinggi lah. Tapi dari segi masyarakat kan, kita tak perlu hire orang. Maksudnya sepatutnya kita boleh letak mungkin orang-orang yang gaji level B40 or M40 kan, yang kita boleh hire, tak perlu di hire. Sekarang dah masuk RPA 2.0 di mana RPA ni akan digabungkan dengan AI. Dah banyak produk, contohnya robot tu boleh fahami dokumen dan image processing, even data processing yang lebih kompleks kan. Dia bila pattern ini run robot ni, pattern B run robot B. Bila kita gabung dengan AI, lebih banyak area yang akan di cover, boleh di automate kan, menyebabkan lebih banyak kerja-kerja manusia akan hilang. Dalam NASSCOM punya report dikatakan by 2025 lah, cost dari RPA ni kita boleh kurangkan dari 35% ke 65%. Dan kalau kita tengok kesan ekonomi dalam 5 tahun lagi, around 5 ke 7 trilion USD dollar yang dikatakan akan impact 230 juta knowledge worker, dan dia cover around 9% populasi pekerja dalam dunia lah. 2025 memang tak lama dah kan. Benda ni very serious dan memang akan impact kan. Suka tak suka, company-company besar dan banyak digital platform kat belakang ni memang dah guna. Bank pun dah start guna, even company-company IT macam nak kena reboot komputer, server yang dipanggil L1. Kerja-kerja ni sudah memang di automate, tak perlukan engineer level bawah ni. So semua robot akan tengok data, dia sendiri akan buat kerja. Manusia akan lebih jadi merhati lah macam mana robot tu buat kerja. Yang ni dah saya cakap hari tu, level tengah akan hilang, akan dikurangkan. Blue collar akan berkurang disebabkan oleh teknologi gabungan antara AI dan RPA ni sebenarnya. Kalau kita tengok manager pun sebenarnya, walaupun dia buat kerja yang fikir, kalau tengok total kerja dia buat tu, hanyalah sikit saja yang dia really guna otak dia fikir. Boleh kata kebanyakan kerja dia akan kumpul data, buat graf, buat laporan kat bos dia. Semua ni boleh di automatekan. So value dia hanyalah dia tengok data tu, create insight. Macam teritori kerja ataupun area kerja akan digabung lah kan. Selama ni ada 10 orang, boleh buat seorang. So tak perlulah banyak kepala kan, buat multiple decision. Even kalau tengok graf pun, kalau kita tengok sekarang, kalau kita guna AI, deep analytic lagi, sampai sistem boleh recommend kat kita. Selalu kita tengok graf, kita buat action A, kita tengok value ni, kita buat action B. So benda tu itself boleh di-learn oleh AI dan boleh dibagi recommendation kat kita. So kerja manusia ni akan makin mudah. Secara tak langsung, kerja-kerja yang banyak ada sekarang ni akan hilang lah. Kita kena move, manusia kena move ke area yang lebih kreatif dan produktif. Dan sinergi yang tak nampak kat sini, bila kita automate, saya cakap dia akan cepat kan. Selama ni masa kita menunggu data proses, kita nak buat decision making, selama ni mungkin take sebulan, take seminggu. So akan dipendekkan jadi berhari saja kan. Kita akan dapat lebih cepat kan. So company yang invest cepat ke RPA ni akan dapat value tu cepat. Dan dia punya, bukan takat kurangan kos, dia dapat output dia cepat dan dia boleh buat decision making yang lebih cepat daripada company lain, menyebabkan dia lebih kompetitif lah. Benda-benda ni kita kena sedar kan. Banyak company-company kat luar negara dah start kan. Macam mana company-company kita kat Malaysia? Saya rasa tak ada pilihan sangat. Kalau kita nak saing secara global, saya rasa banyak company kena start implement RPA ni. Dan masalah yang besar adalah macam mana nak transform atau shift tenaga kerja yang sedia ada ke area yang baru. Satu lagi yang saya risau secara peribadi adalah sistem pendidikan lah kan. Kalau kita tengok sistem pendidikan Malaysia yang kita lama ni, macam-macam kan, kita nak produce macam-macam jenis orang manusia, labor, engineer, intelek. Sistem-sistem ni kita kena fikir balik lah kan, sebab perubahan zaman sekarang sangat drastik, exponential growth, exponential change. So kalau kita masuk darjah 1 sekarang, kita nak keluar form 5 pun, kita akan at least take 12 tahun kan. Bayangkanlah kan, kalau sistem pendidikan yang sama, budak darjah 1 masuk sekarang, okay, dia follow sistem pendidikan sekarang, dia akan keluar 12 tahun kemudian. Saya faham dari segi silat nilai-nilai kemanusiaan, nilai macam pendidikan agama, pendidikan moral, benda-benda yang human memanglah tak akan berubah. Tapi maksud saya segi teknikal lah kan, kita akan bersaing dengan robot dan kita bersaing dengan AI, bukan manusia lagi. So adakah cara belajar ataupun metod-metod dan benda-benda yang kita belajar sekarang semuanya akan valuable pada masa akan datang? Benda ni kita kena discuss dan ubah daripada sekarang lah.
Okay, setakat ni dulu untuk kali ni. Bagi siapa yang berminat mengenai RPA nak try kat company, sila contact iBot Senyum Berhad. InsyaAllah kita orang boleh support. Assalamualaikum dan salam sejahtera.